Thank you.
Manhattan. Need 5 minutes. Chama sama. Mama apa tu? Kat mana? Belakang. Oh, ada punya layout, layout. Ni tak? Layout. Layout lah, layout. Oh, gambar tu. Pernah pergi angkasa dulu, bulan. Lawat bulan. PAK 21. PDPC. Saya je berada di angkasa. Belum turun lagi. Tak sempat lah nak turun, tak sempat dah. 2:30 kan. Tak sempat nak turun. Rehat tadi, kenyang lagi. Sekejap lagi. Boleh.
macam saya dah isi dalam pukul 12 ke, saya tadi boleh kan diterima kan. Saya isi tadi dalam pukul 12 ke 11 lebih macam itulah. Kehadiran tu saya dah submit, dia kata berjaya. Dan saya dah isikan dia punya apa ni, maklumat yang dia apa masalah kan, dia ada masalah sekali. Ada kan, ada kan respons kan. SK Cinggau, Cikgu Fauzan. Saya first tu. Alhamdulillah. Ya tak first kan? Kan? Oh, saya tersembunyi. Oh, ada yang sebelum tu. Oh, gembau kot first. Semalam dah buka dah, tapi tak klik pula tu nak tengok dulu. Awal sangat lagi kan.
globally. Yeah, sorry. Eh, sorry, sorry, saya berguna pun. Saya berbeli pula, saya berguna. Tugas. Thank you.
good to do. Thank you.
GPB GPB bagi sekolah yang ada bilik akses kan? Ya, ya. GPSST cikgu sekolah yang apa biasa yang tak ada bilik akses. Pusat akses. Ya, ya, pusat akses. ICT. Thank you.
8. 8 waktu. 8. Tak, tak pernah. Untuk memang memang tidak ada, memang tidak dapat. Tak dapat. Masa. Ramai cikgu ni. Thank you.
Kudeta. Google data, retail data maklumat. Pak jauh. Di city.
Kecil. Kecil je. 1/3. Lembah tu ada banyak, ada 9 keping paparan lembah gambar. Layout. Itu besar sikit, itu besar sikit. Okay.
kopi. Digital. Fail putih nama dia kan. Fail putih.
tengok pada apalah kod sekolah dia sana. Sesuai. Ya.
Jelas.
sepaun potongan harga. Tapi puan, saya punya dah habis, saya boleh pakai refill tu, refill lain. Ada refill apa? Ha. Ya, betul tu. Dah dimaklumkan itu macam tu. Dia kata tak boleh keluar daripada makmal. Dia sekali laptop dengan printer dia hantar tu. Memang dia kata memang dalam tak boleh keluar. Nak kalau apa nak keluar pun dia kan tadi ada file-file dia kan kena buat isi yes sistem file dia tu. Tapi printer memanglah dalam tu printer besar takkan nak buat keluar lah kan. Kalau laptop tu boleh pinjam-pinjam kejap boleh buat keluar, tapi kena isi juga lokasi dia.
Ya, dia akan datang semula. Sebab sebab bila dah, dah selesai tu baru dia apa sign tu sign. Masa Yo.
Dengar. Okay, clear.
Assalamualaikum Tuan Aiman. Assalamualaikum Tuan. Ha, ni saya Cik Fauzan. Assalamualaikum, apa khabar Tuan? Ha, saya saya cuma nak persoalkan satu perkara lah. Tadi Tuan Aiman pun dengar tak? Dengar? Okey, tadi Tuan Aiman pun, yalah kita pun dah sedia maklum lah, masalah peralatan ICT pun dah dapat diatasi. Rasa-rasa sekolah sebanyak 5-5 kan. Tapi masalah utama di sekolah sekarang ialah masalah capaian internet. Jadi macam mana kita nak atasi itu? Ya, apa inisiatif yang boleh ambil? Nanti dulu tuan-tuan, sekejap. Contohnya kan, macam saya, saya memang minat dengan Delima ni kan. Macam setiap hari, setiap minggu saya siapkan, macam hari Senin, hari Sabtu, Ahad saya dah siapkan lah saya punya apa kelas untuk dilema untuk minggu depan tu, next week. Tapi bila sampai sekolah, ha, internet tak boleh guna, terutama ke 10 ke atas. Macam hari ni tadi saya ke 10.30 sampai ke 11.30 RBT saya nak buat lakaran idea kan, tak boleh guna internet. So saya just guna tanpa internet je. Saya just guna drawing saja. Masalah nak email kan untuk bagi murid, kita buat kerja homework dia apa semua, tak boleh nak passing kat dia orang. Kat rumah dah tentu lah, dia orang pun ada yang tak ada kan. Jadi macam mana kita nak atasi masalah internet di sekolah? Susahlah saya dah. Macam saya dalam delima saya, kelas saya dalam 500 kelas ada saya debat. Tapi banyak tak boleh pakai. Site-site semua saya sediakan beratus-ratus. Tapi itulah tu, hanya di rumah saja saya sediakan. Di sekolah pun time pagi tu kalau dapat buat program makar ke tu je dapat sediakan. Lepas aku 10 dah tak boleh. Selcom.
Tuan nak tahu, tuan, tuan nak tahu, kalau saya banyak menggunakan data saya sendiri kalau di sekolah, percaya tak? Saya banyak menggunakan data saya sendiri untuk Zoom. Ya, ya. Yalah, betul. Pendigitalan. Terima kasih, tuan.
Eh, sama-sama. Terima kasih Puan. Terima kasih Tuan Aiman. Dan terima kasih semua ya. Eh, sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi belum kat leh. Dia apa? Dia stop dulu. SPL ha, SPL KPM. Semalam pun apa? SPL KPM hari hari itu pun yalah, hari itu pun tak apa, tak dapat apa lagi hari apa GM hari itu. Ha, tak boleh. Yang apa yang PowerPoint apa itu itu pun tak dapat nak apa itu sebab dia error lagi. Yang bengkel lah itulah, bengkel bukan PowerPoint lah. Dia macam PowerPoint dia kelas-kelas apa nama itu. Ada hari dua hari lepas. Kan ada. Yang tadi kan ada. Kan ada tadi tulis guru punya aktiviti tadi. Apa nama bengkel dia? Bengkel dia macam PowerPoint lah itu kan. Tapi dia kelas. Kelas. Kelas point. Yes, yes. Itu pun tak boleh. Tak, tu pun tak boleh. Tak boleh nak apa. Nak SP. Sebab dia error. Saya tengok tak boleh buka. Cikgu sekolah saya pun, sebab saya pun SU SPL kali ni. Saya semua kan sekolah saya, GDM saya, SPL saya is, dulu UPSR pun saya, GICT, kemudian yang apa, penyerah mak sekali lah semualah. SPL pun tak boleh buka sebab nak tengok analisa kan. Ada cikgu semalam tanya, belum, tak boleh, error saya cakap. Dia nak isi. Mata ke bulan 11, bukan bulan 12 eh. Okey, terima kasih banyak puan. Nak solat pula, solat asar. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di lain masa, di lain GM insya-Allah. Terima kasih.